Kejayaan wanita-wanita kelahiran Malaysia di persada dunia pada tahun 2022 sememangnya tiada tolak bandingnya dengan kaum lelaki. Wanita-wanita hebat ini terdiri daripada wanita dari pelbagai jenis peringkat umur serta pencapaian dalam pelbagai jenis bidang. Antaranya, Dr. Farah Syahira Roslan yang telah memperkenalkan penggunaan hijab pakai buang di bilik pembedahan di Hospital United Kingdom sekaligus telah dicalonkan dalam British Muslim Award 2022. Selain itu, atlet jiu-jitsu negara Cassandra J. Poyong dan Lee Ai Jin telah beroleh kejayaan memenangi pingat emas di Las Vegas dan ianya dianggap sebagai hadiah istimewa buat Malaysia sempena sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2022. Ditambah pula dengan pencapaian pegawai kadet kanan PKK Janusha Balakrishnan Bhutiah telah mengharumkan nama Malaysia apabila terpilih sebagai pegawai wanita pertama Angkatan Tentera Malaysia ATM yang berjaya menamatkan program ijazah pengajian dan latihan pententeraan di Akademi Tentera Laut Amerika Syarikat United States Naval Academy USNA selama 4 tahun. Seterusnya, di dalam bidang politik pula, beberapa calon menteri wanita telah dipilih bagi membantu menerajui kepimpinan negara dalam Kabinet Kerajaan Perpaduan seperti YB Dr. Zaliha Mustafa yang juga merupakan wanita pertama yang dilantik sebagai Menteri Kesihatan Malaysia, YB Hannah Yeoh sebagai Menteri Belia dan Sukan dan YB Dr. Zalina Osman Said sebagai Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi. Ternyata wanita boleh mengharumkan nama Malaysia dengan pencapaiannya yang tersendiri, di mana wanita juga mampu berdiri setanding dengan golongan lelaki dalam setiap bidang.